Aksi Minggu ke-7 Selangor Champions League 2017 dibuka dengan PIB FC meneruskan retak cemerlang mereka untuk menewaskan Subang Protep FT. Selepas terikat 0-0 pada separuh masa pertama, Subang Protep pertama sekali mendapat gol pada minit ke-38. Anwar Lukman mudah menyempurnakan sepakan penalti selepas pertahanan PIB FC, Fikri Tukiman melakukan terjahan lewat ke atas pemain Subang Protep. Kelebihan gol itu bagaimanapun tidak bertahan lama apabila 3 minit kemudian, rembatan voli Amirul Sugito menerjah jaring Subang Protep. 6 minit kemudian, PIB FC akhirnya mendapat gol pendahuluan hasil tampanan mudah Fakrul Anwar yang berpunca daripada hantaran lintang Mawadou Berete. Kedudukan 2-1 ini kekal hingga tamat perlawanan untuk PIB FC menang 4 perlawanan berturut-turut mereka. Dalam satu lagi aksi kumpulan B, Shah Alam United akhirnya berjaya menemui kemenangan kedua mereka selepas menewaskan TDI Terrapins. Shah Alam United bagaimanapun dipaksa berhempas pulas untuk menang sebelum Aziz Hakim dapat menjaringkan gol kemenangan pasukannya pada minit ke-55. Tamat perlawanan, TTDI Terrapins 0, Shah Alam United 1. Sementara itu dalam aksi kumpulan A pula, Puchong Ferozah FC terlepas peluang untuk mengukuhkan kedudukan di kumpulan A apabila sekadar seri dengan PJ Level Up FC. Puchong Ferozah memulakan perlawanan ini dengan baik apabila seawal minit ke-8 lagi, mereka sudah menjadikan gol pembukaan. Tetapi PJ Level Up tidak pantang mengalah. Pada minit ke-17, Yusuke Taguma melepaskan rembatan padu dari luar kotak penalti untuk menyamakan kedudukan. Pada minit ke-26, Sharon Rush berjaya menyempurnakan sepakan penalti untuk mendahului 2-1 selepas Matthew Davarage dijatuhkan oleh pertahanan Puchong Ferozah dalam kotak penalti. Puchong Ferozah juga liat untuk menyerah kalah. 3 minit kemudian, kelambatan pertahanan PJ Level Up untuk menutup ruang memberi peluang kepada Zulkifli Baharudin yang melepaskan rembatan lirit menewaskan penjaga gol. Kedudukan 2 sama ini kekal sehinggalah tamat perlawanan. Keputusan perlawanan-perlawanan lain di kumpulan A menyaksikan Shah Alam Condoh FC berasi hambar untuk sekadar seri 0-0 dengan Ampang ATY Serayan FC. Kajang SS FC pula berpesta gol untuk membelasah Inggeris Pencala FC 5-2. Klang Southern FC pula menang mudah 4-0 menentang Naga FC. Di kumpulan B, Axis O2 PJ FC tumbang 0-2 kepada PIB FC. Shah Alam Antares FC pula tewas 1-2 kepada Hartamas Rebel FC. Empire Bangi FC pula mencerahkan peluang mereka untuk layak ke suku akhir apabila menewaskan Subang Protep FT 2-1. Berikut merupakan kedudukan kumpulan A. Seperti minggu lepas, Kajang Ultimate FC masih gah mendahului kumpulan. Tetapi mereka diikuti rapat oleh Klang Southern FC yang kini hanya ketinggalan 2 mata di belakang mereka. Di kumpulan B pula, pemilik pendahulu bertukar lagi. Kali ini ia adalah giliran PIB FC yang berkongsi 12 mata dengan Hartamas Rebel FC tetapi dibezakan dengan kelebihan gol yang lebih baik. Berikut pula merupakan 11 pemain yang mempamerkan aksi cemerlang pada minggu ke-7 untuk layak tersenarai dalam Team of the Week. Jentera pertahanan pada minggu ini dianggotai oleh 2 pemain Klang Southern FC yang beraksi cemerlang untuk mengekang jentera serangan Naga FC. Carlos Benjamin Gunting yang menjaringkan hat-trick ketika menentang Naga FC juga turut berada dalam senarai ini. Di bahagian serangan, Philip Abah dan Firdaus Musa adalah penyerang pilihan kami pada minggu ini. Untuk aksi minggu depan di kumpulan A, inilah senarai perlawanan-perlawanan yang bakal berlangsung. Tumpuan peminat pastinya terarah kepada pertemuan derby Kajang antara Kajang AZS FC menentang Kajang Ultimate FC pada hari Isnin. Di kumpulan B pula, pertemuan antara Axis O2 PJ FC menentang Empire Bangi FC adalah yang paling menarik. Kedua-dua pasukan ini perlu mendapatkan 3 mata jika mahu mengesahkan tempat ke suku akhir.